Okay guys, bertemu lagi bersama saya AJVL dan yang masih baru dengan channel saya, jangan lupa tekan butang like dan subscribe. Okay, yang sudah subscribe, welcome back to my new video. So dalam video kali ini saya akan kongsikan tips untuk YouTuber pemula bagaimana mereka boleh grow mereka punya channel. Dan tanpa membuang masa, kita tengok tips yang pertama. Untuk tips yang pertama yang paling penting sekali, korang kena decide apakah niche ataupun konten yang korang nak buat. Contohnya kalau korang nak buat konten masakan, so apa yang korang perlu buat untuk konten masakan, korang kena buat research. Dan research apa yang korang kena cari adalah contohnya bagaimana korang nak shoot konten masakan, bagaimanakah camera angle untuk konten masakan, bagaimanakah lighting setup untuk konten masakan, dan apakah equipment yang digunakan untuk shoot konten masakan. Dan semasa korang dah ada information, dah ada maklumat, korang boleh save time, korang boleh save cost, dan apa-apa yang berlaku semasa korang shoot video korang, shoot konten korang, korang boleh selesaikan dengan senang. Tips yang seterusnya adalah korang kena belajar basic editing skills. Nama pun dah content creator, semestinya korang kena create dan korang kena pandai edit konten untuk channel korang. Kalau tak, apabila korang hanya record and then korang just upload secara bulat-bulat dalam channel korang, mungkin kadang-kadang video yang korang upload tu dia tak menarik dan orang pun tak akan view. Korang kena belajar editing skills, bagaimana nak trim video, bagaimana nak buat color grading, bagaimana korang nak buat sound effect, dan bagaimana korang nak export korang punya video. And then masa sekarang ni tak ada alasan lagi korang tak pandai nak edit video, sebab terlalu banyak YouTuber di luar sana buat tutorial bagaimana korang nak edit video. Okay, korang boleh edit video menggunakan smartphone juga, dan korang juga boleh edit video menggunakan PC. Kita sentuh pula kepada equipment. Okay, untuk equipment, kalau korang tak ada budget dan korang yang baru nak mula buat channel korang, kalau boleh gunakan equipment yang ada terlebih dahulu. Kalau korang tak ada kamera, korang boleh gunakan korang punya smartphone. Okay, smartphone ni dia boleh buat pelbagai kerja yang korang minta, termasuk juga dia boleh record dan dia boleh edit korang punya video. Terdapat satu persoalan di mana orang seringkali berbalah, adakah korang memerlukan equipment yang mahal untuk buat konten? Adakah korang memerlukan equipment yang biasa untuk buat konten? Okay, jawapan saya dia no and then dia yes. Yang baru nak mula, jangan spend banyak kos untuk memulakan channel korang. Korang kena gunakan apa yang ada, tapi korang boleh upgrade equipment korang. Kalau korang gunakan built-in mic dari smartphone, mungkin korang punya suara dia tak clear. So korang boleh beli external microphone. Dan kalau korang rasa susah nak pegang smartphone, korang boleh beli tripod untuk smartphone. Dan apabila korang punya subscribers dan juga views korang semakin meningkat, disitulah korang boleh decide adakah korang nak upgrade ataupun korang nak stick kepada apa yang korang ada. Sebab nanti tiba-tiba kalau korang yang terlalu overspend dengan equipment yang mahal, satu hari korang dah give up, lepas tu korang berhenti di tengah jalan, equipment korang tu dah tak ada fungsi, dan last korang dah let go korang punya equipment, dan disitulah korang akan mengalami pembaziran. Kalau korang still juga nak beli, itu terpulang kepada korang sebab korang ada budget. Dan kadang-kadang benda ini juga ianya akan memuaskan hati seseorang individu. Ada juga yang mengatakan gunakan smartphone sahaja pun kita boleh monetize. Tapi ada yang menggunakan kamera mahal, equipment mahal, mereka masih belum lagi monetize. Ini bergantung dengan rezeki masing-masing. Kalau rezeki mereka ni awal lah dia dapat monetize. Tapi kalau rezeki kita dia lambatlah kita monetize. So kita tak boleh nak bandingkan rezeki masing-masing. Tips yang seterusnya, elakkan daripada mengamalkan sub for sub. Semasa saya mulakan channel saya, memang saya ada buat sub for sub. Apabila channel saya dah sampai 300 subscribers, apa yang saya sedar dan apa yang saya perasan adalah saya punya watch hour dan juga subscriber saya dia tak seimbang. Bila saya dah capai 300 subscribers, saya punya watch hour tak sampai 100, malah tak sampai 90 jam. So di sini baru saya sedar bahawa sub for sub ini tidak boleh diguna pakai. Orang yang buat sub for sub ni, mereka tak kisah pun pasal konten yang terbaru korang ada. Salah satu channel yang saya visit, dia punya subscribers bukan main banyak, tetapi apabila saya tengok dia punya video yang dia ada hanyalah video yang 2-3 bulan yang lepas. Dia tak ada konten yang terbaru. Tapi apa yang dia buat, dia gunakan konten yang sama untuk menagih sub daripada konten creator yang lain.
So guys, bagi korang yang baru nak mula, kalau boleh elakkan sub. Kalau tak, nanti sia-sia saja korang punya usaha selama 2 ataupun 3 tahun untuk membangunkan channel korang. Just keep on buat konten yang menarik, konten yang berkualiti. Saya boleh garanti subscribers akan datang secara organik dan viewers korang mungkin boleh meningkat lebih cepat. Tips yang seterusnya, korang kena rajin practice. Maksudnya adalah sebelum korang shoot konten korang kena buat shortlist. Korang kena buat planning. Dan bagi korang yang tak biasa bercakap di depan kamera, korang kena practice di depan cermin terlebih dahulu. Kelebihan sekiranya korang ada shortlist adalah korang tak akan miss apa poin yang penting. Dan korang juga boleh buang di mana poin yang korang perlu highlight dan di mana poin yang korang tak perlu highlight dalam video korang. Kalau korang tak ada planning, korang tak ada buat shortlist, korang tak practice, kadang-kadang dalam video korang akan ada banyak gagap, lepas tu banyak terberhenti seketika. Apa semua benda ini memang akan berlaku. Extra tips bagi saya sangat penting adalah korang kena berhati kental, hati keras, hati batu dan anti koyak. Apabila korang dah ada channel YouTube, memang korang akan ada fans dan korang akan ada haters. Apabila mereka komen, kadang-kadang komen mereka memang sangat menyakitkan hati, memang membuatkan kita marah. Dan kadang-kadang kalau kita boleh jumpa haters tersebut, kita nak bagi satu penumbuk pun memang kita nak buat. Kita sebagai content creator, kita kena bersikap profesional. Apabila mereka mengajukan komen-komen yang negatif, komen-komen yang menyakitkan hati, cara saya, apa yang saya buat, saya bagi love dan saya like komen tersebut. So kita hanya perlu notify kepada haters tersebut bahawa kita dah membaca komen beliau. Cukup. Korang boleh tulis, okay, thanks for your advice, or benda yang pendek-pendek dan yang positif. Cukup. Jangan reply benda yang negatif. Kebaikan sekiranya ada haters adalah dia akan menyebabkan kita punya engagement semakin meningkat. Sebab apabila ada haters, akan ada fans backup kita, akan ada orang lain backup kita, dan dia punya komen semakin banyak dan YouTube akan detect bahawa channel tersebut dan video tersebut dia sangat aktif. Algoritma YouTube dia akan senang untuk recommend kita punya video kepada viewers yang lain. Overall, apa yang saya boleh katakan, kalau korang nak mulakan channel YouTube, korang kena berhati kental. Lepas itu korang kena rajin buat research. Jangan jadi content creator yang malas dan jangan pergi rembat konten orang. Kalau korang yang betul-betul nak mulakan channel YouTube, fokus kepada konten dan fokus kepada creating konten yang lebih menarik, berkualiti dan bermanfaat. Jangan terlalu kejar monetization, sebab kalau korang tak kisah pasal korang punya konten, macam mana korang nak monetize. Okay, mungkin selepas ini ada juga haters yang akan kecam saya bahawa saya bukanlah YouTuber yang berjaya. Tapi apa yang saya nak highlightkan di sini, apabila seseorang YouTuber yang baru nak mulakan channel, kurang-kurangnya mereka tahu apa benda yang mereka perlu buat dan mereka perlu tahu apa benda yang mereka tak boleh buat. Kita boleh selamatkan mereka daripada channel mereka diban sebab melakukan sub dan banyak rembat konten orang. Apabila ada haters yang kecam korang just layan mereka secara profesional. Cukup. Okay guys, itu saja untuk video kali ini. So saya harap korang dapat input dan manfaat daripada apa yang saya sharekan kepada korang. So sekiranya korang rasa video ini membantu, jangan lupa tekan butang like dan subscribe untuk channel saya. Okay guys, I see you on the next video. Ciao.